daerah 91 Garage nya dekat Metro City, nya sejauh daripada warung Nusantara. Untuk di baru sidak ya, terletak di Metro City. Itu berada kita yang luka cermin ni. Okay Vic, bila kedai buka lah? Jangka tengah bulan tu lah. Buka dalam 15 bulan. 15 bulan akan announce dalam page lah. Daripada dalam Facebook lah. Okay, terbaiklah. Time bukanya dari pukul 9 pagi sampai 6 petang. Lepas ya buat nangga ada buka malam lah. Okay. Sabtu minggu buka, Isnin je off. Isnin off. Okay, dekat tu lah apa yang servis kita orang boleh? Servis di pola ada waxing, polish, detailing lah, detailing kereta, buka cermin. Okay, macam tu dia lah. Kita dah pasang dah body part pindah di stok lah. Adalah cawangan kedua nak? Cawangan kedua. Okay, yang first ya dekat jalan Nusantara. Okay. Pun waktu masa operasinya macam ni? Sama je? Operasi di Astana, hari Minggu tutup. Oh, okey. Di stok hari Isnin tutup lah. Okey. Okey, terima kasih. Okey, sama.